Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Hari ini Cikgu Asya ingin mengajar kamu 3.0 haiwan di bawah standard kandungan, 3.3 hubungan makanan antara hidupan, standard pembelajaran, 3.3.4 menyatakan maksud siratan makanan, dan 3.3.5 membina siratan makanan di pelbagai habitat. Mari kita lihat sama-sama di bawah tajuk ini. Okey, apakah maksud siratan makanan? Siratan makanan ialah gabungan beberapa rantai makanan dalam suatu habitat. Maksud habitat ialah tempat tinggal bagi suatu hidupan. Okey, mari kita tengok, kita lihat bagaimanakah gabungan beberapa rantai makanan ini membentuk satu siratan makanan. Contoh di sini kita boleh lihat di dalam buku teks muka surat 84. Hidupan di kebun ini membentuk hubungan makanan antara pengeluar kepada beberapa pengguna. Di sini pengeluarnya adalah sayur. Sayur sebagai pengeluar dan ada beberapa pengguna. Pengguna yang kita lihat di sini antaranya ialah itik, kambing, ayam, beluncas, ular, itik dan juga ular. Okey. Ini adalah satu habitat di kebun sayur, hidupan yang berada di kebun sayur. Contoh yang di sini, itik sebagai pengguna makan sayur. Bila kita baca rantaian makan ini, rantai makanan ini adalah sayur dimakan oleh itik. Itik dimakan oleh ular. Rantai yang kedua, sayur dimakan oleh kambing. Kambing dimakan oleh ular. Rantaian makanan ketiga, sayur dimakan oleh ayam. Ayam dimakan oleh ular. Rantaian yang keempat, sayur dimakan oleh beluncas. Beluncas dimakan oleh itik. Itik dimakan oleh ular. Dan yang kelima, sayur dimakan oleh beluncas. Beluncas dimakan oleh ayam. Ayam dimakan oleh ular. Di sini kita nampak hidupan di kebun sayur ini telah membentuk hubungan makanan antara pengeluar kepada beberapa pengguna. Okey, kita lihat contoh seterusnya. Sekarang kamu telah mengenal pasti hidupan beberapa habitat, termasuklah di kebun sayur. Beluncas, itik, ayam, kambing dan ular adalah antara haiwan yang terdapat di kebun sayur. Okey, rantai makanan ini seterusnya dapat digabungkan untuk membentuk siratan makanan seperti di bawah. Ringkasan daripada rantai makanan tadi, kita akan dapat bentuk seperti ini. Sayur, ada kambing, ada ayam, ada beluncas, ada itik, ada ular.
Jadi diringkaskan begini menjadi satu siratan makanan. Anak panah perlu dilukis sebagai simbol kepada dimakan oleh. Jadi apakah maksud siratan makanan? Siratan makanan bermaksud gabungan beberapa rantai makanan dalam suatu habitat. Okey, kita perhatikan situasi habitat di kolam. Di sini kita perhatikan ada rumpai air, siput, belalang, berudu, katak, ikan kecil, bangau dan ikan besar. Okey, kita lihat. Yang berikut ialah beberapa rantai makanan yang dapat dibina berdasarkan habitat di kolam ini. Di sini ada lebih kurang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 rantai makanan yang dihasilkan daripada siratan makanan. Okey, daripada habitat di kolam tadi, kita akan dapat hasilkan 8 rantai makanan. Sekarang kita lihat bagaimana kita boleh gabungkan kesemua rantai makanan ini menjadi siratan makanan. Beginilah hasilnya. Rumpai air, siput, berudu, belalang, ikan kecil, ikan besar, katak dan bangau. Perlu dilukis anak panah sebagai simbol dimakan oleh. Apabila telah menjadi gambar rajah seperti ini menunjukkan gambar rajah ini mewakili satu siratan makanan di dalam kolam. Atau kamu boleh bina rantai makanan seperti siratan makanan seperti gambar rajah ini. Okey, kita boleh juga ringkaskan siratan makanan seperti yang di bawah. Hanya berpandukan kepada perkataan. Tanpa melukis, kita tulis sahaja perkataan rumpai air, siput, berudu, belalang, ikan kecil, katak, ikan besar dan bangau. Perlu lukis anak panah. Okey, kita lihat yang seterusnya. Dalam siratan makanan, tenaga juga dipindahkan daripada satu hidupan kepada yang lain. Lihat situasi yang pertama, rumpai air, belalang, berudu, ikan dan bangau. Setiap haiwan tersebut sentiasa berkaitan antara satu sama lain. Okey, apakah yang akan berlaku jika semua ikan mati akibat diracun? Seandainya ikan mati, berkemungkinan bangau akan mengalami kekurangan makanan dan bangau juga akan berpindah ke habitat yang lain. Bagaimana pula dengan rumpai air? Bila ikan mati, rumpai air akan bertambah kerana ikan juga memakan rumpai air. Kita lihat situasi yang kedua. Di sini adalah situasi di kebun sayur. Ada sayur, ayam, belalang, itik, kambing dan ular. Syukurlah hubungan antara hidupan ini masih lengkap dan saling bergantung. Sayur dimakan oleh kambing, kambing dimakan oleh ular. Sayur dimakan oleh ayam, ayam dimakan oleh ular. Sayur dimakan oleh belalang, belalang dimakan oleh ayam, ayam dimakan oleh ular. Sayur dimakan oleh belalang, belalang dimakan oleh itik, itik dimakan oleh ular. Sayur
dimakan oleh itik, itik dimakan oleh ular. Seperti yang cikgu beritahu tadi, di dalam satu siratan makanan ini terdapat banyak rantaian makanan yang boleh kita bina. Ramalkan kesan ke atas hidupan yang lain jika semua sayur di kebun itu musnah akibat banjir. Okey. Sekiranya sayur habis musnah apabila banjir, jadi ayam, kambing, belalang, itik dan ular akan mengalami kekurangan makanan. Akibat daripada kekurangan makanan tersebut, maka bilangan mereka pun akan berkurangan. Okey, takat ini sahaja untuk perkongsian ilmu hari ini. Kita akan berjumpa lagi di topik yang akan datang. Sekian. Terima kasih.